Tutorial Customer Address. Di bahagian Support, pilih Customer Address. Tekan butang Create New. Masukkan maklumat yang diminta. Tekan butang Submit. Anda telah berjaya menambah address customer. Untuk melihat dengan lebih lanjut, tekan butang Action. Pilih View. Ini adalah details customer address anda. Tekan butang Close. Tekan butang Action. Pilih Edit. Anda boleh update maklumat customer anda di sini dan tekan butang Save.